Selamat pagi. Tajuk hari ini ialah akui dengan mulutmu dan percaya dalam hatimu. Akui dengan mulutmu dan percaya dalam hatimu. Bacaan dari Roma 10 ayat 5 sampai 15. Roma 10 ayat 5 sampai 15. Musa telah menulis tentang perbenaran berasaskan hukum Taurat. Sesiapa yang melakukan hal-hal ini akan hidup mengikutnya. Tetapi perbenaran berasaskan iman berkata demikian. Jangan bertanya dalam hatimu siapa yang akan naik ke syurga untuk membawa Kristus turun atau siapa yang akan turun ke dalam alam kubur untuk membawa Kristus naik daripada kematian. Apakah yang dikatakan? Firman itu begitu dekat denganmu, di mulutmu dan di dalam hatimu. Iaitu firman tentang iman yang kami isytiharkan. Jika kamu akui dengan mulutmu bahawa Yesus ialah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahawa Allah telah membangkitkannya daripada kematian, kamu akan diselamatkan. Kerana dengan hatimu kamu beriman dan diperbenar, dan dengan mulutmu kamu mengaku lalu diselamatkan. Sebagaimana tersurat dalam kitab suci, sesiapa yang percaya kepadanya tidak akan diajaibkan. Kerana tidak ada perbezaan antara orang Yahudi dengan orang Yunani, kerana Tuhan yang sama berkuasa atas kesemuanya dan melimpahkan berkat ke atas semua yang menyeru kepadanya. Kerana sesiapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Jadi, bagaimana mereka dapat menyeru kepadanya sedangkan mereka tidak beriman kepadanya? Dan bagaimana mereka dapat beriman kepadanya sedangkan mereka tidak pernah mendengar tentangnya? Dan bagaimana mereka dapat mendengar sedangkan tiada sesiapa pun yang mengkabarkan tentangnya? Dan bagaimana orang dapat mengajar kecuali dihantar? Sebagaimana surat dalam kitab suci, alangkah indahnya kaki mereka yang membawa berita baik. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Ada satu soalan yang selalu ditanyakan. Bagaimanakah seseorang boleh diselamatkan? Banyak jenis-jenis. Ada yang berkata, berbuat baik kepada orang lain-lain dan lakukan kerja yang baik. Kalau engkau buat baik, memang hati baik. Memang engkau boleh dapat makar masuk syurga. Ada orang ingat. Ada orang pun ingat, adakah pengabdian diri dan meditasi? Abdian sendiri dan meditasi. Meditasi saja boleh sampai ruangan Tuhan. Ada orang pun kata seksa diri untuk menghukum diri sendiri lama. Diri lama. Seksakan diri. Ada orang pun kata cari Tuhan di pergunungan tertinggi dan lautan dalaman. Dia kata Tuhan sembunyi dia di gunung-gunung kah atau di lautan kah? Dia tak tahu. Ada orang cari. Ada orang kata mestinya hidup seperti hermit atau pertapa. Dia seseorang pergi gunung kah atau di gurun kah dan seseorang dicari Tuhan. Ada orang kata, tak apalah, nikmati sendiri, diri sendiri untuk dunia akan berakhir, dunia akan tamatlah, kita bergembira sahaja.
Macam-macam pun ada. Tetapi hari ini kita mesti dilihat apa Paulus yang ajar. Dia kata yang pertama, Paulus dia ialah seorang Farisi. Dia dulu dia ikutkan Taurat-Taurat Perjanjian Lama. Dia kata diselamatkan oleh hukum Taurat ialah ayat 5 dia kata Musa telah menulis tentang perbenaran berasaskan hukum Taurat. Sesiapa yang melakukan hal-hal ini akan hidup mengikutnya. Dulu tu pada masa Musa dia kata Taurat, hukum Taurat Tuhan ialah siapa akan mengikuti, melakukan, akan hidup. Mula-mula Tuhan bersama mereka. Dia kata itu perbenaran yang adalah keselamatan. Ini adalah keselamatan untuk mereka. Perbenaran oleh hukum Taurat mesti hidup dan mematuhi undang-undang itu. Tidak boleh menyalahkan undang-undang itu. Okay. Masalah ialah pada masa mula-mula Tuhan Allah ada bersama dengan mereka. Lepas itu mereka yang tidak ikut dan tidak patuhi Taurat, Allah sudah keluar daripada golongan mereka. Allah tidak sempat meronda pengikut-pengikut. Tidak ada lagi. Kalau Allah tidak ada, mereka buat, dia ikutkan kesukaan sendiri, bergantung kepada hati nurani. Bagaimana pula dengan hati nurani hangus kalau sudah rosak? Macam mana boleh rosak? Ya, kalau saya buat sekali, saya curi, saya tidak bertaubat, saya curi barang jiran, saya tidak bertaubat, tak ada orang tahu, saya tidak dihukum. Kali kedua, kali ketiga, saya jadi curi. Sampai satu hari, ini saya jadi pencuri. Saya curian ini tidak kacauin saya. Sebab hati nurani saya sudah hangus, sudah rosak. Ada seorang, dia belajar pemandu kereta. Bila dia belajar, guru kata kepada dia, Pak, kalau engkau satu hari pada lalu malam sampai traffic light, sampai lampu trafik, engkau buat begitu, you lihat kan sekeliling, langsung tak ada kereta lain. Langsung tak ada. Hanya kereta sendiri saja. Engkau lihat kan lampu merah, engkau buat begitu. Mau buat apa? Macam mana engkau mau jalan? Dulu, dia yang bawa bicycle, dia kata, lihat tak ada kereta, lalulah, lintaslah jalan. Dia pun kata, lampu merah, tak ada kereta lain-lain di lalu malam, jalan saja. Jadi guru kata, memang ini salah. Sebab undang ialah lampu merah mesti berhenti. You mesti berhenti. Tak ada kereta, you mesti berhenti. You mesti patuhi undang-undang trafik. Kalau you tidak, tak ada orang boleh tahu you jalan pun. Tetapi hari itu, memang kalau ada kamera di sana, engkau tak pernah mau lintas sebab you tunggu kamera ada di sana. Ini mesti adalah peronda. Ikut hukum Taurat ada bagus, tetapi mesti ada peronda. Peronda tak ada orang peduli. Sekarang di dunia, di masyarakat ada polis. Pihak polis, penguasa polis di sana jadi peronda. Kalau peronda tak ada orang mau tangkap siapa. Semua orang tak peduli sebab ini ialah hati
nurani dia hanguslah, sudah rosak. Ya, ikutkan kesukaan sendiri saja. Tetapi Paulus kata, sekarang di perjanjian baru ada diselamatkan oleh iman. Iman, apa itu iman? Di ayat 66 kata, tetapi kebenaran berasaskan iman berkata demikian. Apakah yang dikatakan firman itu begitu dekat denganmu, di mulutmu, di hatimu, yaitu firman tentang iman yang kami isytiharkan. Kamu mengakui dengan mulutmu bahwa Yesus ialah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkannya daripada kematian, kamu akan diselamatkan. Kerana dengan hatimu kamu beriman dan diperbenar, dan dengan mulutmu kamu mengaku lalu diselamatkan. Sesiapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Di sini, Paulus berkongsi ini untuk iman. Ada orang kata, senang saja. Tak payah mau bayar apa, kau mau buat apa perkara-perkara, kau mau ganti, kau mau kembalikan yang akan bayar dosa saya kan? Bukan tak payah. Mesti kalau ini cerita kata, kalau satu hari saya sudah bersalah, satu perlakuan yang besar, ini hakim kata mau saman saya 10,000 ringgit. Tetapi saya tidak ada duit. Tidak ada duit, saya masuk penjara lah. Satu hari ada seorang di luar penjara, dia kata dia mau tolong, mau bayar, ini saman ini. Saya pun tak kenal dia sudah bayar. Bila sudah bayar, itu pintu sudah buka, pintu penjara sudah buka. Itu hakim kata, sekarang engkau dibebaskan, sudah bebas, keluar. Saya kata, saya tak percaya. Betul, bayar, duduk di dalam lah. Sampai engkau tempuh masa sudah cukup. Tetapi orang itu kata, saya sudah bayar saman untuk engkau. Engkau hanya percaya dia saja. Di hati engkau percaya. Di mulut engkau kata, terima kasih. Sekarang engkau ialah penyelamat saya. Engkau tolong saya. Hanya saja engkau sudah bebas keluar. Percaya saja. Kalau engkau keselamatan kita, kalau Tuhan buat keselamatan yang sukar, hanya ada orang yang pandai belajar, dia boleh dapat. Orang yang tak ada sekolah, memang tak boleh dapat. Kalau dia di atas kemahiran, orang pandai saja boleh diselamat. Saya tak ada kemahiran, saya tidak boleh diselamat. Kalau mau lihatkan orang yang biasa, dia ada kepandaian, dia boleh diselamat. Saya seorang yang cacat, memang tidak boleh diselamatkan. Bukan. Sekarang dia kata, tak ada beza orang Yahudi atau Yunani, orang pandai, orang bodoh, ada miskin atau kaya, orang berilmu, orang tidak ilmu, semua hanya percaya. Percaya engkau boleh dapat keselamatan. Senang saja. Keselamatan ini, Paulus kata, Tuhan sudah buatkan keselamatan. Sebab tahu kan manusia di dunia tidak boleh ikutkan, tak boleh patuhi undang-undang yang 100% yang sempurna. Tidak boleh. Tetapi sudah bagi kami chance. Ada orang bayar saman sudah, cuma dosa sudah dicurahkan. Sekarang kita bebas. Bebas kita boleh jalan yang perlahan-perlahan belajar yang akan disuci,
lebih suci, mau ikutkan perjalanan Yesus Kristus kepada menurut arah Tuhan. Tetapi ada yang masalah. Kalau saya sahaja diselamatkan, Paulus kata, jadi siapa tahu siapa yang hendak dihubungi, siapa kita suruh, siapa kita tak tahu. Di ayat 14 saya kata, jadi bagaimana mereka dapat menyeru kepada dia sedangkan mereka tidak beriman? Kalau dia tidak ada beriman, dia macam mana menyeru Tuhan? Bagaimana mereka dapat beriman kalau mereka tidak dengar kabar baik? Bagaimana mereka dapat mendengar kalau tidak ada orang yang pergi, yang mengkabarkan, mengkhotbah kepada mereka? Bagaimana mereka diajar kalau tak ada orang dihantar berita baiknya? Sini dikata, bagaimana mereka dapat menyuruh, bagaimana mereka dapat beriman, bagaimana mereka dapat mendengar, bagaimana orang dapat mengajar. Dia kata, jangan sahaja sendiri dapat keselamatan, mesti mau bangkit berdiri, sudah siap sedia, dihantar. Hantar jadi penginjil, keluar, dan nombor satu, berkongsi firman Tuhan. Sampai mereka boleh dengar. Mereka boleh mendengar, baru mereka boleh percaya, ada beriman. Mereka bila sudah beriman, baru mereka boleh menyeru Tuhan tolong. Kalau tidak, siapa akan dapatkan keselamatan ini? Ini mesti memula dari kita. Kita mesti sudi yang disuruh kami, sudi yang sedia, disiapkan, dilengkapi, baru kita keluar. Tetapi hari ini ramai orang sudah dapat keselamatan yang duduk senang hati di dalam gereja. Dan tidak apa begitu. Kalau tidak apa begitu, memang ramai orang di sekeliling kita tak ada can yang percaya, yang dia ada can diselamatkan. Kita mesti mau hari ini mau bangkit berdiri. Saya akan berkongsi satu lagu kepada engkau. Lagu ini ialah lagu English. Ini lagu ini dia kata, di mana engkau? Bila orang yang disalibkan Yesus, di mana engkau? Bila mereka yang salibkan Yesus. Dia kata ada masa yang saya pun terkejut bila saya dengar Yesus disalibkan. Sebab engkau, terasa engkau yang di sana bila mereka yang salibkan Yesus. Ini ayat kedua kata, di mana engkau bila mereka yang salibkan Yesus di atas salib. Dia digantung di salib. Di mana engkau bila Yesus digantung di atas salib? Di mana engkau bila mereka yang gantung Yesus di salib? Ayat ketiga, di mana engkau bila mereka yang letak dia di dalam kubur? Di mana engkau bila mereka yang
kubur dia di dalam kubur. Di mana engkau? Bila mereka yang kubur Yesus di dalam kubur. Ayat keempat. Di mana engkau bila Tuhan yang bangkitkan Yesus? Di mana engkau bila Tuhan membangkitkan Yesus? Sekarang hari ini kita sudah dibangkit. Tuhan bangkit Yesus, Tuhan pun bangkit kita. Jangan berhenti dan duduk di sini, akan pergi menjadikan ramai orang murid Tuhan Yesus. Kita mesti mau berdoa. Allah Bapa, kami serah kepada Engkau. Kami sudah diselamatkan. Bukan ikut usaha kami, atau kemahiran kami, atau pengetahuan kami. Tetapi berasas atas iman kepada Yesus Kristus. Dia sudah payah curahkan dosa kami. Kami mesti mau sudi yang bangkit berdiri, yang sediakan, dilengkapi, yang keluar berkongsi kepada ramai orang. Sampai mereka boleh menerima kongsian ini, berita baik ini. Sampai mereka boleh percaya dan beriman. Pada masa itu, mereka baru boleh menyeru kepada Tuhan. Siap sedia kami. Kami serah kepada Yesus Kristus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Puji Tuhan.